Ya, pak cik ni dia gawai band tu heran. Pasal. Pasal dia hari-hari, tiap-tiap hari pergi bu 1,000. Tiap-tiap hari pergi simpan duit 1,000. Pegawai band tu duk parti pak cik tu. Tahu, dia kata, pak cik ni hari-hari main duit, main simpan duit. Esok kalau dia main, hamba panggil dia main masuk bilik. Ni, pak cik. Pegawai saya panggil saya masuk bilik. Pak cik tu pun pergilah masuk bilik. Assalamualaikum pak cik. Waalaikumsalam. Ni saya nak tanya sikit lah. Pak cik ni pak cik ni duk simpan duit hari-hari, pak cik duk berniaga apa? Pak cik tak berniaga apa dah. Kalau tak berniaga apa, pasal apa? Masih simpan duit hari-hari kan, mesti ada income. Kiranya sehari 1,000, sehari 1,000. Sehari 1,000. Kaya betul ya. Tak, pak cik tak berniaga. Pak cik duk menang lawan bet dengan orang. Lawan bet, lawan bertaruh. Lawan bertaruh. Lawan bertaruh pun boleh menang. Saya bertaruh mesti menang ya. Lepas tu nak try ya. Boleh. Lain saya bertaruh dengan cik. Pak cik tu cabang pegawai band tu. Lain kita seorang 1,000. Seorang 1,000. Nak bertaruh apa pak cik? Saya bertaruh pak cik, saya bertaruh dengan cik pegawai band ni, dia kata. Dia kata kat pegawai band tu, band saya cabar, dia kata, 3 hari lagi, 3 hari lagi telur pegawai band ni tak ada. Kira pak cik tu cabar telur pegawai band tu. Cabar telur. Dalam tempoh 3 hari lagi, telur pegawai band tu mesti tak ada. Tempoh 3 hari ya. Tempoh 3 hari. Okey, seorang 1,000 pegawai band tu kata. Ini dah syirik dah, ini dah kira syirik. Dia ingat aku apa kan? Tak apa. Pegawai band tu pun balik rumah. Hari pertama esok nak pergi kerja kan. Dia rabah tengok. ada. Selamat lagi. Hari yang kedua, nak pergi kerja lah, nak pergi jabat, nak pergi kerja lah, bertugas lah. Dia pun rabar lagi. Ada, selamat. Masuk hari ketiga, lepas semayang subuh tu, nak pergi kerja tu. Lepas zikir, wirik apa semua, dia pun rabar dalam kain dia. Ada lagi. Selamat, kali ni mampu ya macam ni. Boleh aku. Nak masuk pejabat pun, nak masuk ke bank pun. Pegawai bank pun cek lagi slot dia. Ada. Mampulah. Pak cik tu mai lagi mampulah dengan aku. Kenal saya. Benar dah. Lalu orang duk menang sangat bet orang tu. Ini hang mampulah dengan aku. Elok pukul 10 pak cik tu sampai. Okey cik. Assalamualaikum. Macam mana cik? Ada tak? Ada. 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 Betul ke ada? Mai saya nak cek tengok kan. Pak cik tu mai aku nak cek tengok. Pak cik tu muka bolah telok pegawai bank tu. Apa ada? Ada. Okey, betul ada sungguh-sungguh. Ambil duit 1,000. Okey. Duduk 15 minit. Dia masuk pula dalam bank pak cik tu. Dia masuk pula dalam bank tu. Dia simpan pula duit 2,000. Tu dia. Tadi 1,000. Tadi ni tak ada. Tak ada. Tadi dia kalah dengan pegawai bank. Betul. Lepas tu ni tiba-tiba 15 minit dia masuk pula. 2,000 dia simpan. Ui, lagi dahsyat pak cik tu heran. Pegawai bank tu heran. Pak cik, tadi dah kalang saya 1,000. Ni memang nak simpan 2,000. Saya sabung tu dengan apa pak gad tadi. Saya bet dengan pak gad, dia kata kalau boleh raba telok pegawai bank. kira hebatlah. Jadi pak gad tu mana nak percaya? Ada nak boleh raba telok pegawai bank. Dia pun bet pak cik tu menang. Rupanya dia lawan cebak dengan pak gad. Pak gad tu kata kalau siapa boleh raba pegawai bank tu. Raba pegang telok pegawai bank. Dia bagi 2,000. Habis duit gaji bulan tu macam. Harap. Yang mana tengok live ni, tolong delete.